Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Apa khabar semua? Harap semuanya masih sihat dan bersemangat nak teruskan kita punya kelas online ni. Okey. Untuk pendidikan kesihatan kali ni, hari tu kita ada lihat mengenai buli, betul? Kita dah habis mengenai tajuk buli. Sekarang kita akan masuk tajuk yang baru. Di mana tajuk ni kita akan belajar mengenai pemakanan. Terutamanya hari ni kita akan fokus kepada makanan berkhasiat. Apa tu makanan berkhasiat? Macam mana kita nak bezakan makanan berkhasiat dengan makanan yang tak berkhasiat? Dan apa kepentingan kalau kita makan makanan berkhasiat ni? Kita akan lihat pada tajuk hari ni. Okey, sebelum kita masuk dengan lebih mendalam, kita lihat dulu apakah standard kandungan dan standard pembelajaran untuk hari ini. Seterusnya, kita lihat pula apakah kriteria kejayaan dan juga objektif bagi kelas hari ini. Tanpa melengahkan masa lagi, mari kita teruskan. Okey, macam cikgu cakap, hari ini kita akan belajar mengenai makanan berkhasiat. Okey. Harap semua dah sedia dengan buku teks, okey. Awak boleh lihat pada buku teks muka surat 91 hingga 92. Dia akan ada gambar macam ni lah dekat muka surat tu. Yang sebelah kiri tu muka surat 91, yang sebelah kanan muka surat 92. Okey. Tu ada cara permainan tu dekat muka surat 91. Nanti dah habis kita belajar tajuk ni, awak pun dah habis buat latihan dia, boleh awak main sama-sama mungkin dengan mak ayah awak ataupun dengan adik, abang, kakak awak di rumah. Okey? Sekarang kita akan lihat mengenai makanan berkhasiat. Apa tu makanan berkhasiat? Kita tengok pada muka surat 92 di bahagian atas tu yang ada gambar tu. Okey? Apa jadi di situ? Kita baca dia punya situasi. Nazriah dan ibu bapanya ke pasar untuk membeli makanan. Saya rasa gambar ni agak silap sikit kot. Pasar, awak tahu kan pasar macam mana? Ni mungkin pasar raya lah kan. Supermarket. Okey. Apa yang ditunjukkan oleh Nazriah tu? Dia cakap apa? Dia cakap makanan ini berkhasiat. Dia tunjuk dekat gambar ikan ke ayam tu. Saya pun tak pasti dia punya jari tu tunjuk dekat mana. Okey, sekarang kita akan lihat apa itu makanan berkhasiat. Okey, ni saya ambil daripada seorang doktor. Dia yang bagi ayat ni. Okey, Dr. Rizal Abu Bakar tahun 2019. Okey, makanan berkhasiat bermaksud makanan yang mengandungi nutrien-nutrien yang seimbang, seperti karbohidrat, protein, lemak, vitamin dan juga garam galian dalam kuantiti yang betul. Dalam makanan berkhasiat ni dia kena ada semua benda-benda yang dia cakap tadi tu. Kena ada karbohidrat, kena ada protein, lemak, vitamin dan juga garam galian dalam jumlah yang betul. Tak boleh kurang, tak boleh lebih. Dia ngam-ngam elok-elok je. Okey? Ciri-ciri makanan berkhasiat. Yang pertama, komposisi seimbang. Komposisi seimbang ni maksudnya apa? Dia ada sama banyak je semua benda yang sepatutnya ada dalam tu. Contohnya macam yang tadi tu lah. Dia ada semua karbohidrat, dia ada protein, dia ada lemak, dia ada vitamin, garam galian, semua tu. Bila ada semua tu dalam satu hidangan, jadilah dia satu komposisi yang seimbang. Okey, nombor dua, kandungan serat yang cukup. Serat ni selalunya dia ada dalam buah-buahan ataupun dalam sayur-sayuran. Okey. Yang ketiga, matang dan segar. Okey, matang dan segar ni selalunya kita gunakan untuk buah-buahan dan sayur-sayuran. Kita boleh ke kalau nak makan sayur ataupun buah yang tak masak lagi? Belum matang lagi. Semua orang panggil masak, semua orang panggil matang. Tak boleh kita makan benda tu, nanti kita akan sakit sebab dia tak masak, tak matang betul-betul lagi.
Jadi makanan berkhasiat ni, kita mestilah makan makanan yang matang, dah masak. Tak boleh makan makanan yang tak masak, separuh masak ataupun tak masak betul-betul, mentah, tak boleh lah. Okay? Segar, satu lagi ya. Segar, contohnya macam sayur-sayuran baru petik kan, segar. Buah yang daripada pokok tu yang ambil terus boleh makan, tu buah yang segar. Ataupun kalau kita ambil contoh seperti ayam ataupun ikan yang baru ditangkap kan, tu segar lah tu. Okay? Nombor 4, tidak mengandungi bahan perasa, bahan pewarna ataupun bahan kimia. Okay. Bahan perasa, bahan perasa ni saya rasa memang ramai pernah jumpa. Awak beli, kalau beli kopok kan, awak perasan tak kalau time awak ambil kopok tu, dia ada serbuk-serbuk yang lekat dekat jari awak tu, tu bahan perasa lah tu. Okay. Ataupun semua orang panggil Ajinomoto, nama betul dia MSG. Adalah banyak-banyak jenis dia kan, bahan perasa ni. Yang paling selalu orang guna MSG lah, Ajinomoto yang putih tu kan. Okay. Bahan pewarna, bahan pewarna kadang awak pernah perasan, nak kita makan kopok kan, dia awak ambil, dia punya macam colour cheese ke apa tu lekat dekat jari awak, tu bahan pewarna lah. Okay. Ataupun setengah coklat ataupun gula-gula awak makan, bila awak keluarkan lidah awak, warna dia tu tertinggal dekat lidah. Tu pun bahan pewarna juga. Okay, bahan kimia. Bahan kimia ni contohnya bahan pengawet. Apa tugas bahan pengawet? Dia nak bagi makanan awak ni tahan lama. Maksudnya dia nak basi tu lama lah. Lama sangat, kadang sampai 1 tahun baru nak basi. Contohnya. Tu contoh satu bahan kimia. Ada juga bahan kimia yang lain. Contoh macam bahan kimia yang ada dekat buah-buahan ataupun sayur-sayuran. Sebab tu kalau awak beli buah atau sayuran dekat pasar raya, balik tu kena basuh dulu. Satu mungkin dia ada lekat tanah-tanah daripada orang tu petik kan. Satu lagi sebab di permukaan dia ada satu bahan kimia yang orang ni dia spray sebab nak bagi buah ataupun sayur tu sentiasa segar, elok duduk dekat pasar raya tu. Okay. Nombor 5, sedikit kandungan garam ataupun gula dan minyak. Okay. Benda makanan berkhasiat ni dia tak boleh lebih, terlebih garam, nanti kan masin sangat pula, terlebih gula, manis sangat-sangat, terlebih minyak pun tak bagus juga. Kadang awak tengok makanan yang guna minyak banyak nak sediakan ni, apa contoh macam pisang goreng, ayam goreng kan kena pakai minyak yang banyak kan. Garam yang banyak ni selalunya macam ni lah, kopok kan, dia ada masin-masin ni kan. Gula, gula yang banyak, contoh apa paling senang sekali, air yang awak beli tu lah, air tin ke, air kotak ke, ataupun sekarang yang famous ni apa, bubble tea. Bubble tea tu pun banyak juga gula dia dalam tu. Okay. Nombor 6, sedikit kandungan lemak dan bahan pengawet. Okay. Ada lemak dalam makanan tak bagus, kalau banyak. Kalau dia ada sedikit saja kandungan lemak, okey, boleh dibenarkan. Sebab lemak ni sebenarnya penting juga. Dia memberi kita tenaga dan juga membekalkan haba kepada badan kita. Jadi lemak pun penting. Jadi kita kena makan makanan yang ada kandungan lemak. Tapi tak boleh banyak, kena sedikit saja. Bahan pengawet pun sama. Jangan makan makanan yang ada banyak bahan pengawet. Ada sikit-sikit biasalah, sebab dia nak bagi kita punya makanan tu tahan sikit kan. Tak adalah awak beli pukul 10, pukul 11 dah basi kan. Kena ada juga bahan pengawet sikit. Tapi sikit tak apa, jangan berlebih-lebihan. Okey. Ini contoh makanan berkhasiat. Contoh dia lah, contohnya macam sayur-sayuran, seperti gambar dia bagi ni dalam buku teks. Dia bagi contoh jagung dengan tomato. Buah pun sama juga, buah pun makanan berkhasiat juga. Janganlah dia tak letak buah, awak ingat buah ni tak berkhasiat kan. Okey. Kedua, contohnya macam protein. Protein, makanan yang mengandungi banyak protein ni selalunya dalam bentuk haiwan lah. Contoh macam ikan, ayam, daging, lembu kan, semua tu lah. Tu banyak protein di situ. Telur pun ada protein juga. Walaupun dia tak jadi haiwan lagi, dia on the way kan nak jadi ayam tu.
Jadi dia pun ada protein dia juga. Dan ada lagi benda tak letak kat sini. Contoh macam saya cakap tadi, buah. Buah pun berkhasiat. Contoh makanan yang mengandungi banyak karbohidrat seperti roti, nasi. Tu banyak karbohidrat dia. Okay, macam-macam lah lagi makanan berkhasiat. Awak boleh search di internet, tengok contoh-contoh makanan berkhasiat ataupun awak buat bacaan dekat buku pun ada. Sekarang kita tengok pula pada makanan tidak berkhasiat. Okey, tadi makanan berkhasiat, makanan yang bagus, makanan yang baik untuk tubuh badan kita kalau kita makan. Sekarang makanan tidak berkhasiat pula. Okey, apa maksud dia? Makanan tidak berkhasiat bermaksud makanan yang mengandungi banyak bahan jika diambil dalam kuantiti yang berlebihan akan mendatangkan mudarat pada tubuh badan kita. Okey, makanan tidak berkhasiat ni dia ada banyak bahan-bahan yang tak baik. Okey, tapi kalau dia akan jadi mudarat pada tubuh badan kita kalau awak selalu makan dia dalam kuantiti yang berlebihan. Maksudnya awak makan dia banyak-banyak lah. Banyak kali ke benda tu awak sendiri makan banyak. Macam tu. Okay. Contoh gambar saya ada letak kat bawah tu. Contoh makanan tak berkhasiat tu apa. Awak tengok gambar tu betul-betul. Nanti kita akan lihat lebih banyak gambar. Okay. Okay. Ciri-ciri makanan tidak berkhasiat. Apa ciri-ciri dia? Macam mana kita nak tahu satu makanan ni tak berkhasiat? Kita tengok kat sini. Okay. Yang pertama, makanan dan minuman yang tidak berkhasiat biasanya mengandungi banyak A. gula atau pemanis. Kalau dia tak sihat ni, tak berkhasiat ni, dia selalunya dia ada banyak gula. Banyak pemanis ni macam sweetener kalau bahasa Inggeris orang panggil. Dia tugas dia macam gula juga. Dia ganti kepada gula. Dia nak bagi manis makanan ataupun minuman juga. Okay. Contohnya macam apa? Esen. Sekarang kita buat kek, kita ada letak esen vanila kan contoh kan. Itu pun ada juga kait dia. Alright. So, gula ataupun manis. Contohnya macam makanan yang terlalu manis. Selalu kuih kan. Kuih kan selalu manis kan. Macam donat kan banyak gula di situ. Ataupun macam minuman. Macam tadi saya dah cakap tadi. Bubble tea. Okay. Ataupun kalau beli air kotak, air mitin tu pun sama. Okay. B. Garam. Makanan yang banyak garam. Kalau awak tanya, sir, kalau gula selalu orang kata makan banyak-banyak gula kena kencing manis. Betul lah. Tu kesan dia kan tadi dia cakap dia akan mendatangkan mudarat pada tubuh badan. Itulah contoh satu mudarat kalau makan banyak makanan dan minuman yang ada banyak gula, dia akan jadi kencing manis. Kalau garam pula, selalunya darah tinggi ataupun masalah di buah pinggang. Okay. Makanan yang banyak garam ni selalunya apa? Macam contoh kopok, jajan awak duk beli selalu tu kan. Selalu banyak garam yang tu. Ataupun awak beli makanan-makanan seger. Yang tu pun banyak garam juga. Okay. C. Lemak. Makanan yang telah mengandungi banyak lemak. Contoh apa? Sekarang kan awak tengok banyak benda yang letak cheese lah, apa mayonis lah, apa contoh. Macam selalu famous kat tepi-tepi jalan kan selalu orang letak benda-benda cheese lah, ayam goreng cheese lah, pisang goreng cheese lah, semua tu ada lemak dia. Ayam tu sendiri dah ada lemak kan, kadang bila awak dah letak cheese tu dah jadi lemak bertambah lagi. Macam pisang goreng, pisang goreng pun ada dia punya number D tu, minyak. Pisang goreng banyak minyak dia guna nak masak dia. Jadi dia pun sambil dia goreng, dia ada serap sedikit minyak tu. Awak pergi letak pula cheese di atas dia. Dan berganda pula lemak di situ. Okay. Jadi itu tak bagus untuk badan kita. Alright. E. Bahan seperti pengawet, pewarna makanan dan bahan perasa makanan. Ni tadi saya dah sebut dah tadi di makanan berkhasiat. Makanan berkhasiat ada sedikit. Okay. Tak banyak benda-benda ni. Tapi kalau makanan tak berkhasiat, dia ada banyak benda ni. Selalunya ada di mana? Makanan yang ada banyak pengawet, pewarna makanan, bahan perasa ni selalu ada di makanan-makanan segera. Contoh macam jajan, kopok. Ataupun yang awak suka makan, nugget. Nugget pun ada pengawet juga. Lepas tu dia boleh tahan lama. Pewarna. Ayam kan warna putih bila dah siap goreng. Kenapa dia warna kuning-kuning nugget tu?
Berwarna lah tu. Okey, bahan perasa makanan. Kalau kita goreng ayam saja tak ada letak kunyit ke apa, tak ada rasa sangat kan ayam dia kan. Kenapa bila makan nugget tu dia ada rasa sedap walaupun kadang awak tak cicah sos pun. Bahan perasa makanan lah dia letak di situ. Itu contoh. Okey. Nah, cara awak nak tahu macam mana satu makanan tu ada banyak pengawet, pewarna makanan dan bahan perasa. Okey. Nombor 2. Biasanya makanan tidak berkhasiat ni dia wujud dalam bentuk makanan segera ataupun makanan sejuk beku. Okey. Makanan segera ni ataupun orang panggil famous dia dalam bahasa Inggeris lah selalu orang panggil fast food. Fast food kenapa nama dia makanan segera? Sebab dia cepat. Awak nak dapat dia, awak order dia setengah jam dah siap. Contoh sepaling lama lah kan, setengah jam dah siap. Contoh apa, macam burger. Burger, awak pergi ke dia order setengah jam paling lama dapat dah satu burger. Ataupun ayam goreng kan, macam satu restoran tu jual ayam goreng kan. Awak pergi ke dia kejap dia dah dapat banyak, sampai 3-4 ketul ayam goreng boleh minta sekarang kan. Kalau duduk kat rumah lambat dah nak siap, awak nak pergi beli ayam dulu. Sebab ayam tu nak kena basuh, nak kena perap, dia apa semua kan, kan lambat. Awak pergi kat kedai, cepat je dah siap. Tu contoh makanan segera kalau awak nak tahu apa beza dia dengan makanan yang biasa. Okay. Makanan sejuk buku. Makanan sejuk buku ni macam nama dia lah. Dia makanan yang awak kena sentiasa simpan dia dalam keadaan sejuk ataupun beku. Contoh macam tadi saya ada sebut pasal nugget tadi kan. Nugget kan kena duduk kat peti sejuk yang atas, yang beku tu. Jadi nugget contoh makanan yang sejuk beku. Makanan sejuk macam mana pula? Ada setengah makanan dia kena sentiasa duduk dalam keadaan sejuk je baru boleh makan. Apa dia tu? Awak cuba fikirkan. Apa contoh makanan yang macam tu? Okey? Ni contoh makanan yang tak berkhasiat. Awak tengok kat sini, sedapnya ni burger, ada cheese, ada daging. Cheese. Nak masak daging tu sendiri dah kena pakai minyak banyak kan? Lepas tu ada cheese lagi dekat atas dia. Ni tak tahu ada mayonis ke, ada sos lah apa lagi di bawah-bawah tu. Tu yang tak jadi dia tak berapa sihat tu. Ni makanan sejuk beku. Fries. Fries kena simpan dekat peti ais yang atas tu kan. Sama macam ni. Ni pun sejenis fries juga. Dia bentuk bulat. Sama juga kena simpan dekat atas tu. Makanan dua ni ada bahan pengawet. Dia ada pewarna, dia ada bahan perasa. Ni jajan, ada kopok, ada coklat gula-gula ni. Ni ada kuih, ada donat, banyak gula kat sini. Kan? Ni minuman bergas. Minuman bergas memang sedap. Tambah cuaca panas-panas ni dapat satu cawan ada air sejuk sedapnya kan. Tapi dalam minuman ni ada gula. Bukan gula sikit-sikit, banyak tau. Gula dia. Jadi ni pun contoh minuman yang tak sihat lah, yang tak berkhasiat. Okey. Macam mana kita nak tahu makanan yang kita makan tu dia punya kumpulan khasiat dia macam mana, berapa jumlah makanan yang sepatutnya kita makan? Kita rujuk dekat sini Keramik Makanan Malaysia tahun 2020. Ni yang paling latest. Okey, kat situ dia ada tulis. Contoh kalau air kita nak buat macam mana? Air satu hari kena minum 6 hingga 8 gelas. Air biasa eh, bukan air Milo ke air coklat ke apa tu, air yang biasa tu. Okey, air kosong. Okey, hidangan buah-buahan kena makan berapa? 2 hidangan dalam satu hari. 2 hidangan maksud dia apa? Bukannya dua jenis buah. Awak nak kena cari apple, nak kena cari pisang, nak kena cari esok nak kena cari tumbikan, nak kena cari oren, tak macam tu. 2 hidangan. Apa-apa jenis buah kena makan 2 hidangan. 2 kalilah makan maksudnya. Mungkin awak makan pagi sekali, lepas tu tengah hari awak makan sekali. Dah cukup. Okey. Sayur. 2 hingga 3 hidangan sayur-sayuran. Sama juga macam tadi, apa-apa sayur pun tak kisah. Okey. Jadi 2 hingga 3 hidangan. 3 hingga 5 hidangan. Nasi, bijirin. Bijirin ni cereal lah. Macam awak punya Coco Crunch tu ke Honey Star, macam-macam tu kan. Okey. Nasi, bijirin, produk berasaskan bijirin penuh. Roti. Yang tu bijirin penuh. Dan ubi-ubian. Ubi pun dia duduk dekat sini juga. Seterusnya, 1 hingga 2 hidangan. Ni untuk yang protein tadilah. Ikan, telur, daging ataupun ayam. Satu hari kena makan sekali ataupun 2 kali saja cukup. Tak boleh lebih-lebih.
Okay. Dia satu hingga dua hidangan ni, kalau macam ikan tak apalah awak makan seekor. Jangan bila dekat daging dengan ayam tu awak faham satu hingga dua hidangan tu, alamak saya nak kena makan dua ekor ayam, dua ekor lembu ni. Bukan. Hidangan ni sekali ni lah, kalau macam ayam, dua ketul. Kalau daging pun, macam mungkin awak makan contoh daging kan selalu potong kecil-kecil kan, mungkin dua senduk ke, sudah. Okay. Dua hidangan, susu dan produk tenusu. Susu, awak tahulah susu yang minum tu kan. Produk tenusu ni macam cheese, butter, margarin, makanan yang gunakan benda-benda tu. Okay. Dan akhir sekali, hadkan. Dia ni dia tak bagi nombor, dia kata hadkan. Maksudnya awak kena pandai-pandai kontrol, pandai-pandai agak. Okay. Pengambilan lemak, minyak, gula dan garam dalam makanan yang awak nak guna daripada awal sampai habis ni, kena kontrol dia punya lemak, minyak, gula dan garam. Okay. Sekarang kita tengok kepentingan dia pula. Okay, kepentingan mengambil makanan berkhasiat. Apa jadi kalau kita ambil makanan berkhasiat? Okay. Yang pertama, membekalkan zat yang cukup. Kan tadi ada sebut nutrien-nutrien tu kan. Nutrien ni benda yang bagus lah, mendatangkan kebaikan pada badan kita. Awak makan dia dalam jumlah yang betul, dia bagi awak zat yang cukup. Okay. Nombor dua, mengurangkan risiko terkena penyakit. Sebab ni makanan yang baik, makanan yang bagus, makanan yang sihat. Kalau makan, kuranglah risiko awak terkena penyakit. Nombor tiga, memberikan kesihatan mental dan fizikal. Dah sihat tadi kan? Tak adalah. Semua sihat lah. Mental dan fizikal. Sebab tak ada kena penyakit. Awak pun gembira. Sebab awak makan sedap. Badan pun sihat kan? Jadi mental awak pun sihat. Keempat, mengelakkan obesiti dan kegemukan. Masalah ni selalu berlaku bila awak makan sesuatu makanan tu dalam jumlah yang banyak. Bila awak makan makanan berkhasiat ni kan, dia macam ada hidangan-hidangan tadi tu. Jadi awak kawal awak punya jumlah makanan. Tak adalah nak berlaku obesiti ataupun kegemukan. Nombor lima, memberikan tenaga untuk melakukan aktiviti seharian. Bila dah dapat makan, mesti awak dah kuat, dah ada tenaga. Jadi bolehlah buat aktiviti seharian awak. Akhir sekali, nombor enam, membina gigi dan tulang yang kuat. Dia ada kaitan, dah dapat tenaga, awak dah kuat badan awak. Bukan saja badan, tulang awak pun kuat, gigi awak pun kuat juga. Awak kan dah sekarang tengah umur nak tukar-tukar gigi kan. Ada yang gigi dah kena cabut, gigi yang dah tak nak tukar keluar gigi baru semua kan. Masa ni lah nak kena makan makanan yang berkhasiat supaya gigi awak yang baru tu jadi gigi yang kuat dan sihat. Okey, habis untuk kelas hari ni. Okey, cikgu nak terangkan tentang latihan untuk hari ni pula. Latihan hari ni mudah saja. Okey. Dia ada beberapa gambar yang saya tunjuk dalam latihan tu. Awak kena kenal pasti mana makanan yang berkhasiat dan makanan yang tidak berkhasiat. Okey. Ada kotak dia dekat bawah ni. Awak nanti tekan dekat kotak tu, dia akan keluar dua perkataan. Makanan berkhasiat dengan makanan tidak berkhasiat. Pilih jawapan yang betul lah. Contoh macam pertama ni. Ni ikan goreng. Ada sayur sikit, ada buah sikit. Dia makanan berkhasiat ke tak berkhasiat? Tengok tekan sini. Awak pilih lah jawapan dia. Okay. Dah pilih? Pergi ke gambar seterusnya pula. Okay, ni apa? Kentang goreng. Awak tekan. Dia keluar berkhasiat ataupun tak berkhasiat. Agak-agak awak, kentang goreng berkhasiat ataupun tidak. Nanti awak buat jawapan dia sama-sama. Okay. Alright, itu sahaja kelas pendidikan kesihatan kita pada hari ini. Okay, cikgu harap semua dapat faham dan semua dapat ambil manfaat daripada tajuk kali ini. Okay, semua dah duduk kat rumah, makan macam-macam ni, sekolah dah nak buka. Nanti semua dah rupa lain dah. Last kita jumpa muka macam ni, dah masuk balik sekolah pula. Alamak, dah lain dah anak murid aku kan. Okay, harap semua kita dapat berjumpa pada masa sesi persekolahan dan bersemuka nanti. Okey, itu saja untuk cikgu hari ini. Terima kasih dan jumpa lagi dalam kelas yang seterusnya. Bye!